Okey, hari ini kita akan belajar tentang reaction of alkene. Okey, alkene adalah more reactive than alkene. Alkenes are more reactive than alkene because alkene are unsaturated. Alkenes are unsaturated which contain carbon-carbon double bond uh whereby the the double bonds consists of uh, pi bond and sigma bond jadi pi bond tu much weaker much weaker bond uh because pi bond uh, yang saya dah mention sebelum ni uh, dia adalah hasil daripada pertindihan orbital secara sideways jadi elektron pi tu adalah uh weekly attracted to the carbon the nucleus of the carbon Okay, elektron pi tu agak agak lemah uh, ditarik oleh uh, nucleus carbon dan elektron tu adalah delocalized uh, tidak setempat maksudnya elektron tu uh, bebas bergerak jadi dengan itu dia uh, adalah lebih mudah untuk diputuskan. Okey. Okey lagi ya. Uh, sebabnya pi bond itu ikatannya lemah adalah disebabkan oleh saya sudah mention sebelum ni yang di mana Uh, pertindahan orbital dalam pembentukan pi bond tu adalah secara sideways dengan ini menjadikan uh, elektron itu adalah agak lemah terikat dengan nucleus of the atom of the carbon. Jadi dan elektron itu adalah di Eh. Jadi lebih kepada point dia di sini adalah pi bond itu adalah bond yang lemah dan elektronnya adalah delocalized. Jadi uh, ini menjadikan ianya uh, adalah lebih mudah untuk diputuskan. Jadi, carbon-carbon uh, double bond is a site of high electron density. Jadi, oleh kerana carbon-carbon double bond ni adanya pi bond. Jadi, di situ adalah mempunyai ketepatan elektron yang tinggilah. Di pi bond itu, di kambang-kambang double bond adalah kawasan yang mempunyai elektron pi, adanya pi bond. Jadi uh, disebabkan oleh adanya pi bond di situ, ini menjadikan ia merupakan kawasan yang mempunyai ketepatan elektron yang lebih tinggi. Ataupun nucleophilic site. Uh, ia merupakan suatu nukleofar lah. Eh. Dengan itu... Dengan itu, uh, elektron, elektrofilik, elektrofa akan tenang menyerangnya. Okay. Pi bond merupakan kawasan yang ketepatan elektron tinggi, suatu nukleofil. Dengan itu, elektrofil akan menyerang uh, nukleofil, nukleofilik side. Jadi reaction alkin adalah electrophilic addition. Dan ia memenuhi uh, peraturan Markovnikov rule. Okey, untuk reaction of alkin ia memenuhi Markovnikov rule. Okey, di sini saya tunjukkan secara ringkas alkin bila bertambah tindak balas dengan Re region. Contohnya saya tunjukkan sini A, B. Jadi A dan B ni akan masuk pada carbon-carbon yang double bond. Maka dengan itu tinggal single bond. Jadi berlakunya addition daripada double bond. Kemudian double bond itu pi bondnya break. Maka dengan itu reagen tu akan masuk pada karbon-karbon double bond buat ikatan. Okey. Jadi ini yang dikatakan addition. Reaction sebegini adalah jenisnya adalah addition Eh. Addition reaction. Lebih spesifiknya dia adalah electrophilic addition. Okey, kenapa electrophilic? tadi um, tadi uh, di atas nyataan di atas tadi dinyatakan uh, sekiranya karbon-karbon double bond ini mempunyai pi pi bond pi bond jadi ia merupakan nucleophilic site mempunyai ketepatan elektron yang tinggi dia adalah suatu nukleofil. Jadi karbon-karbon double bond adalah nukleofil. Reagen yang bertindak balas dengan alkin yang merupakan nukleofil mestilah elektrofil. Elektrofil. Jadi H contohnya sini adalah HCl. Jadi H tu yang merupakan H plus tu merupakan elektrofil. Sebab itu tindak balas kita namakan dia electrophilic addition berdasarkan reagen yang tidak berasa dengan bahan organik kita alkin ia merupakan suatu Electrophile iaitu H misalnya HCl jadi tidak berasa dinamakan electrophilic addition kita nak balas alkin adalah electrophilic addition. Okey, seterusnya dalam tindak balas alkin, kamu kena ingat ya, peraturan yang harus diikut untuk tindak balas alkin, tindak balas alkin adalah peraturan Markovnikov. Markovnikov rule. Kalau preparation, Sekzef. Reaction, Markovnikov. Okey, apa itu Markovnikov rule? Markovnikov rule says that in an electrophilic addition to an alkene, the more positive region, for example, H ion, add to the add to the double bonded carbon that has a greater number of hydrogen already bonded to it. Ha, jaringkan macam ni eh. Okay, uh, tindak balas. Reaction of alkene. Uh, electrophile itu akan ditambah pada karbon-karbon double bond. Antara dua karbon-karbon double bond, karbon mana satu yang dia akan ditambah? Tambah pada karbon yang merupakan karbon double bond yang lebih banyak hidrogen. Ha, jadi kamu cari karbon-karbon double bond. Yang mana yang karbon-karbon double bond eh? Double bonded carbon. Bila nak tambah dekat karbon-karbon double bond, Cari karbon banyak lagi banyak hidrogen. Jadi elektrofil akan ditambah pada karbon yang lagi banyak hidrogen. makonikov rule said that in an electrophilic addition to an alkene, the more positive region, iaitu suatu elektrofil, iaitu elektrofil, elektrofil itu X to the double bonded carbon that has greater number of hydrogen. Electrophile uh, the akan ditambah pada carbon-carbon double bond yang lebih banyak hydrogen. Okay. Uh, itu sekiranya reagen yang ditambah tu adalah yang sama. Eh. kita tengok contoh ni. Contoh, eh? contoh okay, reaction yang pertama adalah reaction alkene with hydrogen in the presence of catalyst. Okay, hydrogen gas. Hydrogen gas. Bila kita tambahkan pada alkene, kita memerlukan catalyst. Iaitu platinum, palladium ataupun nikel. Untuk tindak balas di mana alkene tu akan Ditukarkan kepada alkin. Alkin jadi. Alkin jadi alkin. Kemudian kita tambah dengan hidrogen terhadap uh, alkin. Daripada unsaturated become saturated with hydrogen. Okey jadi untuk buat ini tidak basi dipanggil hydrogenation lah eh to nation tindak balas penambahan hidrogen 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 gas mesti adanya catalyst sama ada platinum, palladium atau nickel tapi nickel agak perlahan jadi lah penggunaan nickel selalunya pada suhu yang tinggi dan temperature yang tinggi pada suhu dan pressure yang lebih tinggi Okey, jadi di sini daripada alkin convert kepada alkin. Saturated ha? daripada unsaturated converted to saturated product. Unsaturated reactant converted to saturated product. Okey, daripada alkin tukar kepada alkin. One mole of alkin with one carbon-carbon double bond requires one mole of hydrogen. Okey. Maksudnya untuk satu kawan-kawan double bond perlu satu mol hidrogen. Untuk satu mol alkin perlu satu mol hidrogen. Okey, kalau kita nak tukarkan lebih banyak gambar kepada double bond, misalnya dua gambar kepada double bond tu ditukarkan kepada single bond, saturated, jadi kita memerlukan 2 mol 2 mol of uh, alkin untuk 2 mol of hidrogen. Okay, misalnya di sini, eh, contoh yang di sini, karbon double bond ni ada 2. Jadi cuba try to balancekan berapa hidrogen yang diperlukan. Okay, satu satu kabel-kabel double bond memerlukan dua atau satu mol, satu hidrogen molekul. Kiranya kira kabel-kabel double bond itu ada dua, memerlukan dua mol hidrogen molekul. Jadi di sini saya tunjukkan nikel, kalau nak guna nikel dia kena suhu yang lebih tinggi. Jadi di mana, di mana yang ada double bond, di situ kita akan tambahkan hidrogen. So muka daripada double bond kepada single bond. Okay, jadi di sini sahaja ni menjadi CH3 lah. Eh. CH3, CH tambah H. Semuanya jadi Saturated. Boleh faham ke? Okey. Maksudnya di sini kalau saya lukiskan ni. Di sini ada H. Ada double bond. Ada gelang. Tak perlulah saya buat macam pun, Mungkin tak sama dengan yang diberi tu. Yang penting di sini kamu faham. Okay, di sini. Dia ada dua kabel-kabel double bond. Jadi satu karbon-karbon dan bom memerlukan satu molekul hidrogen. Di sini kita memerlukan dua molekul hidrogen. Dua. Sebab memerlukan empat hidrogen atom. Pada kedua-dua, kamu-kamu double bond. Okey seterusnya uh, sekiranya kamu uh, diberi soalan untuk membezakan antara alkin dengan kompau yang lain. Okey misalnya di sini kamu telah membuat eksperimen nak bezakan alkin dengan alkin. Untuk kamu buat tindak balas, kamu mungkin buat tindak balas dengan halogen. Kemudian uh, kamu just observe sama ada laku perubahan at room temperature. Okay. Jadi, nak balas alkin dengan halogen halogen akan memecahkan uh, ikatan pi dan akan attach pada karbon-karbon double bond secara electrophilic addition. Okey, di sini bromin bromin bila di tambah pada kamu kamu double bond jadi seperti itu jadi bromine test ini adalah unsaturation test maksudnya test yang digunakan untuk melihat multiple bond Jadi untuk ujian alkin dengan bromin uh, dalam inert solvent reaksi ni dinamakan electrophilic addition addition of uh, alkin electrophilic addition jadi halogen itu akan ditempatkan pada kedua-dua karbon kedua kedua pada pon. Okey sekiranya tindak balas itu positif pemerhatiannya adalah reddish brown reddish brown color of bromine. di color Okay, itu perhatian yang skena reaction tu adalah uh, positif. Jadi bromin bromin akan masuk pada kamu-kamu double bond. Jadi akan membentuk solution yang colorless. Okey. Akin juga Okay, kita berhenti situ. Saya sudah mengantuk.